Sebab kebanyakan orang akan tanya, bila kita up dekat media sosial, dia akan tanya, bang, kereta ni barang senang tak? Barang dia sangat senang. Sangat senang. Memang senang barang ni. Macam saya cakap lah, apa benda pun jangan main jajan. Main jajan, koyak. Main jajan, abang main lori pun koyak. Semua barang mahal. Cerita laju meluncur malam hitam, exhaust meletup, bunyi bagaikan gempa. Jalan berliku tapi aku tetap tenang. Chevy lowered body kick buat orang semua pandang. Spoiler belakang macam biasalah, dalam 1,200 dia dapat rintik Adi. Batin keras macam kru dalam busanan. Terang macam matahari, jangan sombong bro, hidup sementara bukan hari-hari. Modifikasi satu dunia penuh respect. Polis datang abaikan terus ke spek. Engine rev tinggi, turbo bunyi gila. Bukan main-main, ini galeri kereta. Dashboard penuh butang. Assalamualaikum, selamat petang. Saya Wak Wagon. Dia kenali dengan Wak Wagon lah. Sebelum-sebelum ni saya pernah review dengan Abang Aulia dengan Wagon saya tu. Ini kita nak review sebiji Isis lah. Toyota Isis tahun 2010 lah. Dia register 2010, keluarkan 2005 lah. Tapi kita dah convert ke 2014 lah. Dibawa masuk oleh Toyota Malaysia? Toyota Malaysia 2010. Tak banyak pun nampak kat jalan bang? Banyak. Dia ada tapi orang yang nak main dia ni tak ramai sebab dia orang takut part dia mahal. Kereta ni ada satu special dia. Nanti kita tunjuk lah apa special. Bahagian enjin ni, dia asal dia body ni 2.0 enjin D4 lah. Sama dengan Wish Legend, panggil enjin Tong Yam lah. Lebih kurang macam tu lah. Tapi kita dah convert CKD. Kita salin satu biji kereta. Dia Wavmatic 2014. Last model Isis. Enjin ni sama dengan Wish Sepet. Dia punya sistem pun sama. Dia TR 1.8. Kita downgrade lah daripada 2.0 pergi 1.8. Wiring semua CKD. Kayaknya saya beli kereta ni macam saya beli wagon lah. Geran dan body saja. Kalau lain kita CKD. Salin sebiji CKD lah senang. Daripada kosong. Kita beli body 20,500. Body geran kosong. Enjin kong lah. Sebab kereta ni orang expect barang dia payah. Orang buat belasah. Mungkin dia buat angkat baja ke apa, kita tak tahu kan. Tapi kita minat sebab dia ada keistimewaan kan. Keistimewaan dia jadi kita cerita. Kalau diorang nak main, bahagian mekanikal, bahagian enjin ni tak ada masalah sebab kongsi dengan Wish. Bahagian enjin kebanyakan dia berkongsi dengan Wish lah. Ada sikit-sikit part tu yang berbeza sikit lah. Tapi boleh pakai, tak ada masalah. Bahagian enjin ni orang cakap senang lah. Enjin pun murah lagi. Enjin pun murah lagi. Tapi kalau Wavmatic ni dah start mahal lah. Sebab Mexico, luar negara suka enjin ni. Berapa bang sekarang? Sebelum masa saya ambil tak sampai 10 pun. Sekarang dah belas-belas. Lagipun nak dapat CKD yang ada enjin susah. Kebanyakan enjin dah kena cabut dah. Dapat body part Mak Saleh dia dah ambil dulu. Dia pun main kereta. Dia orang pun main kereta. Dia orang lagi pakar, lagi laju. Modifikasi bagi enjin tak ada lah. Semua stok ya. Kita buat sikit-sikit lah tu. Captain Adi, bar ni, kasko. Lepas tu open port tu lah. Sebab enjin standard dia pun dah sedap lah. Bila dah tua ni, kita dah tak nak modify enjin ni. Orang cakap dah pencen, dah sayang pencen lah. Bawa kereta pun kereta dah bisu lah. Tak ada bunyi-bunyi lah. Tak ada bunyi exhaust pun tak ada bunyi lah. Pakai Explore Macam barang-barang untuk kereta Toyota Isis ni, mahal ke murah bang? Macam barang-barang dia senang cakap OEM lah. Barang-barang original dia murah. Murah kalau kita jumpa betul-betul orang yang jual. Mana nak cari bang? Macam barang-barang dia selalu cari dekat Seremban lah. Boleh cari Ayoy Garage. Dia pun main Isis. Dulu dia hardcore Avanza. Tapi sekarang ni dia main Isis. Barang-barang murah dengan dia. Kadang-kadang pandai cakap free je. Janji pandai sembang. Sebab dulu orang takut barang dia mahal. Isis ni. Tapi sebenarnya murah je. Yang mahal dia jajan. Yang mahal dia kemauan. Kemauan ke arah jajan. Ke arah jajan, apa barang pun mahal. Abang main traktor pun mahal. Lori pun mahal kalau main barang. Macam body part ni, kita pakai full Modelista. Macam lip Modelista, grill Modelista, papan plate, custom Modelista, papan plate original, custom Modelista. Macam horn biasa lah, PR Chrome. Itu kegilaan remaja masa kini lah. Ear lip ni original. Body part ni lampu last model 2014. Dia ada smoke bawah. Dia matching dengan grill lah. Model lama dia putih. Dia macam orang cakap, ni Grand Lavina. Macam tu lah orang panggil. Ni Grand Lavina ke? Tapi orang tengok, lain lah. Macam tu lah. Dia punya size sama, cuma dia punya curve ni lain lah. Dia punya curve ni, dia lekuk-lekuk ni lain sikit lah. Macam lintah ni standard lah, Toyota punya aksesori lah. Tu kita pakai daylight sikit, parking pole. Itu orang cakap trend masa kini lah, trend masa kini.
Sebab saya pun jual parking pole dah, jadi kita kena pakai lah. Okey. Nanti orang cakap yang jual pun tak pakai, takkan kita nak beli kan. Okey. Itu tarikan ni lah. Macam body part memang Modelista. Lepas side skirt belakang memang Modelista semua full lah. Bahagian sport rim ni kita pakai TRD. TRD T3 lah. 17 inci, offset 40, 7.5 JJ. Tayar 215/45, 17 lah. Macam rim TRD ni harga pun biasa-biasa je lah. Dalam 1,200 dapat rim TRD ni. Rim TRD ni dengan tayar semua. Itu Japan design bang. Japan design. yang Jadi ini ada Japan dah lah. Yang ini made in Japan bang. Lain harga orang. Sama orang tengok sama je. Yang tahu-tahulah harga dia kan. Kita pun nak cerita pasal rim TRD ni pun rim biasa-biasa sebenarnya. Ni pun kemauan dia. Bukannya orang cakap tak pakai rim ni bukannya kita tak jalan kan. Ni semua kemauan. Brake kita pakai custom daripada Honda. Kita jadikan Brembo lah. Sebab kita nakkan kualiti original lah. Kita tak nak pakai kopi. Hanya pada nama Brembo dan lain-lain lah. Tapi kualiti tak ada kan. Baik kita pakai original, kita buat je jadi Brembo lah. Macam suspension kita pakai TN lah, adjustable, high low soft hard, body shift lah. Lepas tu kita guna ADFC lah, controller. Kereta ni boleh cakapkan 95% auto. Kereta orang malas. Semua menggunakan button je. Orang cakap kereta orang malas lah. Daripada gearbox pun sama. CVT 7 speed auto. Macam box ni biar biasa lah Ino BR580. Dia ni slim lah. Slim. Lepas tu dia punya rack ni kita beli baru lah. Sebab nakkan dia punya clamp ni original IC. Kita beli dekat Ontat lah. Ontat Rawang. Mesti orang kenal Ontat Rawang. Harga dia tak mahal pun, 250 je. Macam box ni 180 dapat lah. Murah je. Barang barakat bukan mahal pun. Nak main IC ni tak payah takut. Barang ni murah-murah. Macam ni orang panggil door bezel belakang. Jiran-jiran nak panggil door bezel belakang dia cakap. Sebab sama lebih kurang kan. Okey. Dia function dia menghalakan angin ke cermin. Jadi abuk tak lekat lah. Ni aksesori lah. Ini dalam RM80 je. RM80 lah. Dia memang original ISIS. Dia angin masuk kat sini, tembak ke sini lah. Jadi cermin tak ada abuk sangat lah. Original dia ke atau original dia. Memang original dia. Beli-beli dapat terus? Tak, tambah. Tambah? RM80 je? RM80. Macam barang ni kita auction lah. Auction macam tu je lah. Sama juga macam ni, antena ni. Baby Shark orang panggil. Modelista juga, ada lampu biru. Ini 1,5. Original baru. Dulu lah, tapi sekarang dah discontinue, tak tahu lah berapa ringgit. Kena Kita cari pun lah. tak pernah follow kan harga dia berapa. Kita beli yang murah-murah je lah. Macam belakang normal. Macam Platana ni, inilah dia punya nama. Platana. Toyota Isis Platana. Dia last model untuk Platana. Dia Matic. Emblem Matic. Untuk last model 2014. Macam exhaust pun, sistem exhaust pun kita pakai Modelista. Tabung pun Modelista. Bisu panggil. Senyap lah. Dah buat kereta bising-bising ni, tak orang cakap zaman dah dah tu. Zaman dah habis lah. Dah merasa. Dan lampu ke apa? Ini ada lampu biru. Ini ada lampu biru. Nyala lah. Menyala warna biru. Zaman sekarang ni, zaman orang cakap zaman lampu-lampu. Apa kereta pun ada lampu dia cakap. Macam disk belakang ni, OEM memang original dia. Kalau body 2.0 memang dia datang ada disk. Kalau Ada disk. body 1.8 tak ada lah. Dia datang drum. Jadi memang original dia. Disk belakang kita tak ada buat apa lah. Warna kereta ni bang? Warna ni asal dia basic colour Millennium Jet RTC4. Cuma kita dah custom lah. Aika kita custom, kita cat tempat biasa. AGS servis Subang Jaya dengan Brother Ujang lah. Okey. Semua kereta saya cat kat dia. Kita cat kategori cat kereta ni sate lah. Kosong. Body kosong. Panggang. Memang panggang. Kereta ni memang panggang. Bukan panggang je, dia pun 6 bulan pun siap. Owner bengkel cakap relax tu, kereta kawan kena buat slow dia cakap. Tak boleh banyak-banyak. Dia kejar customer dulu. Tapi kita pun okey kan, janji kualiti dia okey lah. So apa yang special dia bang, kereta ni bang? Special kereta ni macam saya cakap tadi lah. Rasa jari bahagia, sound system meletup, bass gegar tanah. Kalau tak nak rasa pergi kereta tipu murah. Pandang kiri kanan semua jealous gila. Kawan ramai musuh makin kia. Kalau Tanto cakap dia tak ada pillar B, ini pakcik daripada Tanto lah. Ni pakcik daripada Tanto, dia tak ada pillar B lah. Bukan bapak? Pakcik, bapak dia kita tak tahu siapa yang memulakan tak ada pillar dia kan. Kira pakcik lah, dia tak ada pillar B kat sini. Pillar B ni bukan kita potong tau. Ada orang cakap, bang abang grinder kat mana? Kalau nak grinder macam ni tak tahu, kukuh tak kukuh. Tapi dari segi safety dia, memang dah terbukti lah. Keberatan body pun berbanding Wish, dia berat 300 kilo daripada Wish.
Wish Legend dia punya berat tu. Lepas tu dia ada lock atas bawah Ni lock atas bawah dia untuk safety pintu. Okey. Kita kunci dia tak terus. Sebenarnya dia punya pintu tu tebal ke macam mana bang? Tebal. Pintu dia memang tebal. Pintu ni berat, memang berat. Sebab tu pillar B dia dekat sini tadi lah. Pintu ni antara dua ni pillar B dia. Dia pillar B dia. Special dia kat situ lah. Lagi satu dia punya seat ni nanti dia boleh lipat, nanti kita try lipat. Okey. Lepas tu dia ada OKU seat lah. OKU seat dekat mana belakang? OKU seat belakang ada, depan ada. Oh. Tapi kita ambil yang belakang lah. Sebab yang depan ni special dia boleh lipat seat ni. Seat ni boleh lipat, jadi kita tak nak buang dia punya special lah. Kita letak OKU seat untuk belakang. Okey, kita tengok jajan-jajan dulu bang. Jajan-jajan biasa-biasa lah. Biasa-biasa lah. Ini satelit kelawar. Ini 1.5. Ni orang panggil bawah hitam ni bawah hitam JDM. Ni 180 dapat dah. Ada dalam 7 set dalam kereta ni. Dia kena pair bang Dia kena pair. Kalau tak nanti dia mengajuk. Cuma yang belah sini ada satu sebab pillar B sini tak ada. Kalau kita letak kat sini, kita nak letak gantung kat mana kan? Oh betul juga. Itu je lah setakat jajan-jajan ni. Lain-lain tu biasa lah. Tapi kalau nak convert bang, 2014 tadi 2005 kan? 2005 2014. Dalam ada beza bang? Dalam dia beza Dashboard dia, dashboard dia semua sama. Beza dia hitam. Hitam. Dia all black lah. Platana dia memang datang hitam. Ni asal dia body ni krim. Dalam dia krim. Dalam dia semua ni krim kan? Dalam ni semua krim, seat semua krim. Kita anak ramai. Kalau krim memang dia buat watercolor lah. Cat-cat lah. Confirm kan, budak-budak kan, takkan kita nak marah kan. Hitam pun susah nak jaga. Barang-barang lain dia macam biasa lah. Barang-barang biasa-biasa lah. Ada ketupat, ada kondensensor, ada Comtech. Tu je lah biasa-biasa. Cuma model last ni dia beza dia pakai keyless lah. Keyless dengan push start button lah. Kalau model asal dia pakai kunci. Okey. Ini dia keyless dengan push start lah. Boleh kita tengok bang, macam mana buat seat ni tadi? Macam seat depan ni. Depan dulu lah kita buat. Dia boleh lipat ni. Tolak habis ni, lipat. Jadi dia luas lah kat sini. Kita nak buat-buat apa pun luas lah. Dia memang special dia memang boleh lipat ke depan. Kalau model Toyota yang lain ada boleh buat gini? Setakat ni tak pasti yang saya tahu IC saja boleh buat macam ni. Sebab apa IC boleh macam ni, owner yang dah pakai IC lama pun dia orang tak berjaya ke nak lipat seat dia macam ni. Kalau betul-betul dia tak kaji. Saya mula-mula 2-3 hari beli menangis kan nak lipat ni. Dah lipat nak turun tak boleh. Sudah cakap seat ni. Berpeluh-peluh kan nak turun dengan seat dia balik. Dia memang boleh lipat Mungkin dia untuk keselesaan orang belakang ke kan. Macam OKU seat ni kita tak lipat pun dia boleh turun tak, dia tak kena pun. Sebab dia memang original dia. Ni memang original dia? Dia memang original daripada body assist lah. OKU seat ni, Toyota dia. Boleh tengok kita keluarkan dia? Boleh tengok lah. Ni remote ya? Remote. Oil cap. OKU ni, remote dia. Dia biasa lah, dia sama macam kereta-kereta lain lah. Tak perlu on kereta pun? Tak perlu on pun dia boleh. Sebab kita buat switch on off untuk safety budak-budak. Takut budak main kan. Kalau budak tertekan ke. Okey. Tapi kalau dia tutup pintu pun memang dia tak boleh buka. Sebab dia baca dekat sensor pintu. Sensor dia. Macam OKU seat ni pun pasang sendiri je. Dia 3 wire. Cuma dia punya berat ni, na'udzubillah berat lah. Memang berat seat ni. Seat ni berat. Dia sekali satu set abang lah? Satu set. Satu set seat ni anggaran 100 kilo ada. 100 kilo geng. Dia boleh tampung berat beban owner, beban badan 150 kilo untuk angkat dia. Okey, tak dalam. Abang duduk bang? Saya duduk. Saya ringan je, baru 45 kilo. Okey. Naik. Dia istimewa dia untuk orang tua-tua lah kan. Orang tua-tua, untuk mak-mak kita, bapak-bapak kita kan. Jadi dia tak perlu nak turun sangat. Untuk anak ramai pun, bini mengandung, asyik mengandung boleh kat dia pakai ni. Senang nak pergi check up. Dia sebenarnya kemauan dia. Tapi mahal tak seat ni? Seat ni murah je. Harga dalam 350 je. 300 tak mahal mana pun. Barang kereta ni tak ada yang mahal lah. Semua murah macam kita dah. Bila dah tak ada kat pasaran. Bila tak ada kat pasaran esok baru dia akan harga dia akan jadi mahal.
Betul. Jadi nak belilah sementara ada. Okey. Sementara dia banyak ni, belilah. Function kat dalam tu semua button dia semua tekan-tekan bang. button full function, tak ada dummy. Sebab Belakang nak tengok bang. kalau macam belakang power boot dah. Ni power door, power boot semua ada. Tekan button lah. Dia sistem dia macam Airfryer lah. Bila enjin hidup, kita tak boleh buka auto. Tutup saja boleh auto. Tapi kalau enjin mati, dia boleh buka auto lah. Okey. Dia memang safety dia sama macam Airfryer. Airfryer pun macam tu. Tak So ada memang luas bang. memang luas. Dia sebenarnya dia dekat sini dia macam ada kawah, tapi ni special dia. Ni box original dia. Orang panggil kolam ikan. Kolam ikan. Selalu kereta-kereta lain orang panggil kolam ikan kan. Ini betul-betul boleh letak ikan ni. Ini memang betul-betul boleh letak ikan, boleh letak air. Dia memang box ni memang original dia. Dia ni penutup dia. Ni penutup dia. Dia ada 2 compartment lah. Boleh Dua letak. box lah. Boleh letak barang lah semua. Oh. Letak baju ke. Malah nak buat baju. Buat letak baju ni angkat je masuk rumah. Buat macam beg. Buat macam lagih pun boleh. Dia boleh keluar ni. Boleh angkat. Dia boleh keluar je ni. Baik bang. Jadi nak bawa gimana senang. Kalau letak ayam ke, letak barang-barang pasar pun, jadi kereta tak bau kan. Balik ni terbuka, kita cuci je. Okey. Tak ada masalah. Itu betul function kolam ikan. Macam barang-barang lain tak ada apa lah. Yang ini orang panggil katalog. Saung payung. Ni saung payung lah. Ini saya punya rumah punya kerja lah. Asal boleh dia sangkut je. Tak pasal-pasal kelawak bawal hitam tu jadi penyangkut payung lah. Okey bang, kalau apa abang punya nasihat untuk kawan-kawan yang nak cuba Nasihat saya main lah, ISIS? kalau bukan ISIS lah, apa kereta pelik pun yang kita tengok, kalau kita berminat nak buat dia, boleh buat insyaAllah. Kita tak beli dulu memang kita tak tahu kan. Bila kita dah beli, kita kaji-kaji, kita akan tahu apa barang dia, apa special dia, kat mana barang dia. Dia daripada minat je. Alright. Sebab saya minat ke arah Wish lagi. Tapi saya pandang dia ni sebab pintu dia sliding. Pintu dia sliding, kita mau nak ramai. Sliding ni syok lah. Sebab sebelum ni saya pakai Estima. Okey. Estima pun pintu sliding. Jadi IC ni memang sesuai lah untuk family car. Okey, minyak dia pun jimat. So kalau ada kawan-kawan nak bertanya barang ke, nak bertanya pasal kereta ni, macam mana dia nak tengok, nak kontak Kawan-kawan kalau nak tengok sosial media saya sama je. Sosial media saya daripada segala-gala lah. Shopee ke, TikTok ke, Facebook ke, segala-gala lah. Semua Abang Taib buat wagon dia lah. Buat wagon akan keluar. Saya bukannya seller kepada barang-barang ISIS. Tapi kita boleh recommend lah tempat-tempat yang buat ISIS yang betul-betul jual barang lah. Bukan betul harga mampu milik lah. Okey. Tak ada masalah. Right. Setakat barang kereta-kereta IC ni senang. Penjagaan dia sangat mudah. Janji dia kita ada niat nak pakai. Senang lah. Okay. Alright. Okay, thank you Wak. Okay. Sudi sharing. Okay bang, tadi tak ada apa lah. Tapi terima kasih lah kepada Galeri Kereta. Sama. Sudi lagi update kita. Nak interview kita kan. Hidup ni sekejap tambah kalau buat melayang. Kongsi cerita, gembira beraya. Showroom setiap tempat, kami pamer gaya. Tak kisah apa orang cakap, kereta modified ni. Hidup ni senyuman di bibir lekap.